Hello, welcome back to channel Mana Zahan again. So hari ni kita panggil tim kita sebelum kita start punya teka-teki artis Indonesia. So kita panggil Tia, kita panggil Masha, kita panggil Aira, kita panggil Iya, kita panggil Amo Jingga dan kita panggil Amir. So untuk teka-teki kali ni kita tak ada Rahim. So kita start game teka-teki macam mana? Let's get start. Okay, so kita akan start kita panggil teka-teki artis Indonesia untuk hari ni. So saya akan start dulu. Okay, okay, cuba teka siapakah ini? Oh ni, Rosita Cewan. Okay, siapakah ini? Elizabeth. Alright. Siapa kat ini? Felicia Travis Scott. Alright. Siapa? Matahariku. Alright. Betul. Agnes Monica. Okay, cuba teka. Siapa kat ini? Laura. Ah, betul. Okay, cuba teka siapa kat ini? The rapper Indonesia. Tahu. Really nigga. Mana saya tahu? Okay, saya tahu. By Yahoo. Okay. Alright. Alright. Alright, dia. Siapa kat ini? Tu jiran saya. Okay. Siapa kat ini? Tahu. Baik Wong. Siapa ni Chinese lah. Yes. The Chinese rappers. Yang tong tong tong. Ah, yeah, betul. Kan. Dia bermula daripada huruf R. R. Ringgi apa? Nah, salah. Ricky. Oh. Really. Dia muka dia betul. Inilah dia. Nama dia apa? Bermula daripada huruf R. Randy Orton. R. Rama, Rama. Ni bukan Ricky. Okey. Mana aku tahu. Itu nasi. Okey, jawapan apa? Jawapannya Rich Brian. Siapakah ini? Tahu. Dia lagu dia famous. Okey, tahu dah. Amin Azman. Ni. Peter Pan. Alright. Oh, salah. Tak kena. Kenalah. Ungu. Ungu, cantik. Penyanyi kan? Ha. Mas Bruno. Alright. Tu. Siapakah? Afgan. Okey, siapakah ini? Dia famous juga. Pelakon ke penyanyi? Tak, tak pasti. Saya pun tak pasti. Awak pun tak tahu macam mana awak tanya orang. Mawar. Alright. Awak boleh tanya lagi ke? Oh, sorry. Ini bukan ke? Sekejap. Itu crush awak kan? Macam tu. Siapakah? Saya. Cantik orangnya. Tak berdapat. Oh ya. Cita-cita tak. Wow. Serius ah? Betul. Ha? Okey, siapakah ini? Hero Malaysia. Hero Malaysia, hero Indo. Alright. Alright. Siapakah ini? Panara Larnum. Alright. Siapakah ini? Apa dia? Mana aku tahu. Bawa Rashid. Chris Dayanti. Salah. Tak tahu dulu. Semua penyanyi. Ini lagu apa? Rahsia. Ada lagu rahsia ke? Alright. Apa yang alright-nya? Inilah. Banyaklah ingat tak kenal Rosa tu siapa. Alim mesti tahu siapa ni kan? Tak tahu. Raisa. Betul? Raisa. Yes. Nani, hey. Siapa cakap betul? Oh, tak kena. Okay, bagi kena. Nak pernah tengok saya. Dia penari gelik. Baby Shima. Baby Shima. Jawapan dia Inul. Cuba dekat siapakah ini? Faris Ahmad. Dia penyanyi. Penyanyi eh? Amin Azman. Siapakah ini? Dekat sikit. Clue? Clue bermula huruf G. G. Penyanyi. Berapa perkataan? Aku pun tak tahu sangat lagu dia. Ni Yoni Boy. Yes. Alright. Gigi. Alright. Siapakah? Kau penyanyi ke? Penyanyi. Pelakon. Rosak lagi kau memang minat rosak galung. Oh ni. Tak tahu. Jekyll Victor. Bunga Lestari. Jawapan dia Gita Gutawa. Okay, siapakah ini? Kau tak kenal, tak tahu kan cakap apa. Judika. Alright. Okay, cerita ke siapakah ini? Clue. Clue dia, dia pelakon, dia penyanyi juga. Indonesia. Lambatlah kau.
My heart Irwansha. Alright. Okay, siapakah ini? Ni Nia Ramadhani. Alright. Okay, cuba teka siapakah ini? Rosa. Lupa nama lah. Dia Dani. Ah, betul. Okay, cuba teka siapakah ini? Kena orang dia Valentino Rossi lah aku. Alah, senang sangat. Eh, bunga. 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 Betul. Bodoh sama macam. Okay, cuba teka siapakah ini? Roberto Carlos. Alright. Siapakah ini? Ini siapa? Yes, penyanyi. Penyanyi? Bermula huruf? M. Muhammadu Semarang. Tak apa siut. Melly! Yes, betul. Woohoo! Alright, siapakah ini? Ini Acai. Betul. Okay, cuba teka siapakah Anna? Ini? Oh ya Allah, muka familiar. Aduh. Ini Citra Puntra. Bukan. Kau tanya kau muka serius sangat. Jalan aku tahu jawapan ni. Ukasha Senros. Alright. Wow. Kau kena gelak je lah. Gelak macam ni. Pasha Sandar. Alright. Huruf depan apa? Eh. Syarifah Sakinah. Alright. Ini Misha Omar. Alright. Okay, ini penyanyi ataupun pelakon? Pelakon rasanya. Eh, Aira. Alright. Really nigga. Anita. Ilya. Apa? Okay, jawapan dia Aura Kasih. Betul ke siapakah ini? Badri. Betul lah. Ni Anwar Azin. Macam nak Anwar Azin je. Hanafi. Eh, pernah nampak ni weh, penyanyi lah. Penyanyi weh, penyanyi. Cekrahan. Alright. Okay, ni mesti senang weh, mesti kau tahu je. Siapakah ini? Admesh kalau melak. Alright. Betul lah. Okay. Okay, ni paling famous kan setakat ni? Siapakah ini? Aku lupa main nama dia. Bina punya tu. Bina punya. Oh. Urut depan, urut depan. Anak lah. Mana boleh urut depan lah. Tak boleh. Mana boleh? Ini paling senang. Tak boleh. Empat. Empat. Dua. Satu. Masuk situ. Kena lah. Tak boleh. Iqbal. Dah settle. Orang kita dah habis teka-teki. Teka-teki Indonesia punya artis. Kalau korang nak tengok yang next, korang just comment kau apa bawah untuk idea yang kita akan baca. Yang kita akan buat lah untuk korang. So kita jumpa lagi next video. Jangan lupa like, subscribe dan share. Bye-bye semua. Bye.